Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita membuka majlis ilmu ini dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل فاتر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Pertamanya, marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan kesempatan peluang kepada kita untuk bersama-sama dalam majlis ilmu ini, yang mudah-mudahan majlis kita ini walaupun dilakukan secara virtual, mudah-mudahan mendapat kerahmatan, keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Apa khabar kepada saudara semua? Mudah-mudahan saya doakan diberikan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala, keafiatan. Mudah-mudahan ya. Manakala yang diuji dengan kesakitan, saya doakan mudah-mudahan tuan-tuan, puan-puan diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan kesembuhan yang segera, insya-Allah. Yang kesembuhan yang tidak lagi memberi kesan, dengan kesembuhan yang sebenar-benarnya. Syifaan la yughadiru saqama. InsyaAllah pada malam ini kita teruskan lagi siri kuliah kita yang bertajuk Ziarah Kubur daripada kitab Ziarah ke Alam Barzah karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti. Tajuk pada malam ini ialah Ziarah Kubur. Baik, ziarah kubur, adakah salam yang kita berikan kepada ahli kubur itu, adakah mereka sambut salam kita? Itu sebagai muqaddimah. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Abi Ad-Dunya dalam Al-Qubur menuturkan riwayat dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seorang yang ziarah ke kubur saudaranya dan duduk di sisinya, melainkan saudara yang telah meninggal itu akan menyambut dan menjawab salamnya hingga dia berdiri. Bila kita pergi melawat, menziarahi ataupun melewati kubur sahabat kita, kita pergi ke kubur dia dan kita duduk di sebelah kubur dia dan kita beri salam kepada dia, maka dia akan dapat mendengar dan dia akan menjawab salam kita. Ya, sehingga bila ni perkara ni akan berlaku, sehinggalah kita berdiri nak balik. Datangnya kita itu ke kubur dia itu sebenarnya memberi manfaat kepada dia. Dengan salam yang kita beri, dengan ayat-ayat Al-Quran yang kita baca, yang kita sedekahkan kepada pahalanya untuk dia, dengan doa-doa yang kita panjatkan kepada Allah SWT, semoga orang itu diberikan keampunan, kerahmatan oleh Allah SWT. Semuanya itu membahagiakan si mati itu, jenazah yang berada di dalam kubur itu. Dan dia akan mengaminkan dan dia akan menyambut salam kita sehingga bila? Sehingga kita berdiri nak balik ke rumah.
Jadi terputuslah pada ketika itu. Begitulah tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwath. Tidaklah tidaklah mayat dalam kubur kecuali ia seperti orang yang tenggelam. Ni orang yang tenggelam kan? Bila orang yang tenggelam ni tentulah mestilah memerlukan pertolongan, mestilah memerlukan bantuan. Jadi pertolongan yang macam manakah yang ahli kubur ni perlukan ni? Sebab tu ahli-ahli kubur ni diumpamakan seperti orang yang tenggelam. Orang yang tenggelam dan nak minta pertolongan. Jadi dia nak pertolongan, menunggu doa kiriman daripada anak, daripada saudara, daripada teman-temannya. Ketika ia mendapat doa itu adalah lebih disukai berbanding dunia dan segala isinya. Sebab itu bila kita pergi ziarah kubur, kita beri salam, kita membaca beberapa potong ayat, kita sedekahkan kepada si mati, dan juga kita berdoa, mudah-mudahan Allah SWT mengampuni dia. Ya. Jadi dia dapat mendengar dan dia menjawab salam yang kita berikan itu. Ya. Baik, seterusnya dari Abi Hurairah radhiyallahu an disebutkan bahawa jika seseorang melintas kubur orang yang dikenalnya lalu dia mengucapkan salam kepadanya, nescaya penghuninya akan menjawab salamnya dan mengetahui kehadirannya. Bila kita pergi sesuatu kubur, kita kenal sahabat kita ke yang meninggal yang dikebumikan di situ, lalu kita memberi salam. Sama ada kita berhenti ataupun kita memandu, kita melintasi, kita melewati kubur orang yang kita kenal itu, kita beri salam, Assalamualaikum. Kita niatkan kepada dia. Dan dia mendengar dan dia menjawab salam kita. Dan dia mengetahui kehadiran kita dan kita melewati kawasan itu. Ya. Dan bagaimana pula kalau kita beri salam kepada orang penghuni kubur yang kita tak kenal, tapi kita bagi salam. Jika seseorang melintasi kubur orang yang tidak dikenalnya, lalu dia mengucapkan salam, nescaya penghuninya itu pun akan menjawab salamnya itu. Hadis riwayat Ibni Abi Ad-Dunya dan juga Al-Baihaqi. Kita di Bandar Puteri ni, kita akan melintasi banyak kubur-kubur sebenarnya. Dan kubur-kubur itu sebenarnya bila kita pergi, kita melihat kubur ni, kita pergi menziarah kubur ni, dapat melembutkan hati-hati kita. Kadang-kadang hati kita ni terlalu keras. Antara cara untuk kita melembutkan hati kita ni ialah kita mengingati mati. Antara tempat yang kita disuruh ziarah untuk kita mengingati mati ni, pergilah menziarahi kubur. Kadang-kadang kita nak pergi ke kampung jauh, kita akan melewati kubur di jalan Kota Raja tu, kan? Dan bila kita nak pergi ke Bandar Kelang tu, kita melewati kubur di tepi Masjid Tok Dagang tu. Bila kita nak ke Shah Alam tu, kita lalui Connaught Bridge tu, kita melalui kubur di atas bukit tu. Jadi sebenarnya di mana sahaja laluan kita, sebenarnya kita akan menempuh banyak kubur-kubur yang menjadikan pengajaran dalam hidup kita sebenarnya. Jadi ketika itu bila kita sedang memasang radio ataupun suara yang tinggi, maka seelok-eloknya kita perlahankanlah suara ataupun kita matikan dahulu. Dan kita berilah salam kepada ahli kubur yang kita lewati di sebelah kanan ataupun kiri kita itu. Sebab mereka rasa bahagia akan menjawab salam kita. Sebab salam kita itu sendiri adalah doa. Assalamualaikum ya ahli kubur. Selamat sejahtera wahai penghuni kubur. Ya. Baik. Seterusnya, Ibnu Abi Al-Bir dalam Al-Iftizkar wal Tamhid menuturkan hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, disebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seseorang melintasi kubur saudaranya yang beriman yang dikenalnya di dunia, lalu dia mengucapkan salam kepadanya, melainkan dia mengetahui dan menjawab salam. Kita di Bandar Puteri ni dah ada beberapa orang di kalangan sahabat kita ni yang telah mendahului kita. Dulu sama-sama di surau, sama-sama solat di surau, sama-sama berkuliah di surau, sama-sama masak di surau, ya. Sama-sama
bertegur sapa, bergurau di surau, dan dia telah mendahului kita. Dia telah mendahului kita, telah meninggal dunia dan dikuburkan. Dan bila mana kita melewati kubur dia, dan kita kenal dia dulu sama-sama dengan kita, makan di sebelah kita di surau dan sebagainya, duduk kuliah, satu kuliah dengan kuliah pun duduk di sebelah kita. Jadi bila kita melewati kuburnya, kita ucapkan salam kepadanya. Melainkan dia akan mengetahui dan menjawab salamnya. Salam kita, insyaAllah. Seterusnya, Ibnu Abi Ad-Dunya dalam Al-Qubur dan As-Sabuni dalam Al-Mi'atain menuturkan hadis dari Abu Hurairah. Disebutkan bahawa Nabi SAW bersabda, tidaklah seseorang hamba melintasi kubur seseorang yang dikenalinya di dunia, lalu dia mengucapkan salam kepadanya, melainkan dia mengetahuinya dan menjawab salamnya. Sama seperti yang di atas tadi. Mana-mana sahabat kita yang kita kenal dia, sama-sama dengan kita semasa di dunia ni, tapi ditakdirkan Allah SWT dia pergi dahulu dan dia telah dikuburkan. Kita melewati kubur dia, maka kita berikan salam kepada dia dan dia akan mengetahui kehadiran kita dan dia akan menjawab salam kita. Sementara Al-Aqili masih dari Abu Hurairah radhiyallahu an menuturkan bahawa Abu Razin bertanya, "Ya Rasulullah, sesungguhnya dalam perjalananku ini aku akan melintasi kubur." Wahai Rasulullah, saya akan menempuhi satu perjalanan. Dalam perjalanan ini saya akan melintasi kubur orang-orang yang meninggal. Apakah ada ucapan yang harus aku ucapkan ketika aku berjalan melintasinya? Abu Razin bertanya kepada Rasulullah SAW, yang mana dia akan melintasi satu perjalanan yang akan melintasi kawasan perkuburan. Lalu dia bertanya kepada Rasulullah, apakah ucapan yang harus aku ucapkan ketika aku berjalan melintasinya? Baginda menjawab, ucapkanlah Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal mu'minin. Maksudnya ialah semoga salam sejahtera sentiasa tercurahkan kepada kalian wahai ahlul kubur yang muslim dan mukmin. Kalau nak sambung lagi, antum lana salafun wa nahnu lakum tubba'un. Kalian telah mendahului kami akan mengikuti kalian. Wa inna insyaallahu lahikun, dan insya-Allah kami akan menyusul kalian. Jangan kita melewati kubur dalam keadaan mulut kita diam saja tanpa kita memberikan salam. Kita ambil iktibar seperti mana yang dilakukan oleh Abu Razin ini, dan ditanya kepada Rasulullah, apakah ucapan yang perlu aku nyatakan berikan kepada ahli kubur bila aku melintasi kubur? Begitu juga perjalanan kita setiap hari. Nak pergi kerja ke, nak pergi ke mana-mana ke, kita akan melewati kubur-kubur. Okey, jadi janganlah kita melewati kubur kaum muslimin ini dalam keadaan kita tak memberi salam kepada mereka. Kita beri salam kepada mereka. Paling kurang, Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Dalam hadis Muslim disebutkan daripada Abu Hurairah, Assalamualaikum dara qaumin mu'minin. Assalamualaikum dara qaumin mu'minin. Wa inna insyaallah bikum lahikun. Salam sejahtera ke atas kamu wahai perkampungan kaum mukmin, dan insya-Allah kami juga akan menyusul kalian suatu hari nanti. Ya. Baik. Sebab bila kita memberi salam, salam itu sendiri akan disambut oleh seluruh penghuni kubur, ya, dan salam itu sendiri memberikan doa kepada mereka dan mereka merasa bahagia dengan salam yang kita beri itu. Kemudian Abu Razin bertanya lagi, ya Rasulullah, apakah mereka itu mendengar? Mereka dengar ke wahai Rasulullah bila kita beri salam kepada mereka ni? Beliau menjawab, baginda menjawab, mereka itu mendengar tetapi mereka tidak dapat menjawab. Mereka dengar tapi mereka tak dapat menjawab. Kita tak dengar lah. Kita yang tak dengar. Mereka tu mendengar tapi mereka menjawab tu kita tak dengar. Kalaulah kita beri salam, lepas tu dia jawab Waalaikumsalam. Bukan orang tu
yang lari, ustaz sendiri pun akan lari. Jadi terkejut. Sebab itulah rahsia bahawa kita tak dapat mendengar ahli kubur menjawab salam. Beliau menjawab. Bagi dia menjawab. Mereka itu mendengar. Mereka dengar salam kita. Tetapi mereka tidak dapat menjawab. Mereka tidak dapat menjawab. Okey. Kita tak dengar lah. Okey. Lebih lanjut baginda bersabda, Abu Razin, tidakkah engkau meredai jika malaikat sebanyak jumlah mereka lah yang menjawab salam kepadamu? Abu Razin, kalaulah kamu rasa ahli kubur ni tak menjawab, Nabi kata, tidakkah engkau meredai jika malaikat sebanyak mereka lah yang menjawab salam kepada kamu? Andai katalah mereka tak menjawab, bukankah di situ ada malaikat-malaikat yang akan menjawab salam-salam orang-orang yang memberi salam. Jadi kita berilah salam kepada setiap kali kita melewati kubur, sama ada di situ ada kenalan-kenalan kita, ibu kita, ayah kita, adik-beradik kita, sahabat-sahabat kita, ataupun kubur itu kubur yang asing bagi kita, tetapi kubur kaum mukminin, kaum muslimin yang tidak ada kita kenal pun sesiapa itu, kita tetap juga memberi salam kepada kaum-kaum muslimin yang terlebih dahulu meninggalkan kita. Allahumma ighfir lil muslimin, Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kita mendoakan sahabat-sahabat kita yang telah meninggalkan kita ini. Seterusnya, sementara itu Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku pernah memasuki rumah, di dalamnya ada kubur Abu Bakar dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan kita pergi umrah, kan kita pergi melewati makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Itu asalnya rumah Rasulullah lah, bersama dengan Aisyah. Dan di situlah dikuburkannya Rasulullah dan juga Abu Bakar. Di situlah dikuburkan Rasulullah dan juga Abu Bakar. Kalau kita pergi kan, Assalamualaikum, kan ada kita bagi salam kepada Rasulullah, kepada Abu Bakar dan kepada Sayyidina Umar. Okey, aku pernah memasuki rumah, di dalamnya ada kubur Abu Bakar dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan meletakkan baju luarku seraya berucap, mereka itu ayah dan suamiku. Mereka itu ayah dan suamiku. Kan Aisyah dia buka baju yang luar tu, kan pakai baju dua lapis kan, baju yang luar tu dibuka, disangkut. Bukalah tudung dia. Buka, jadi terbukalah auratnya itu. Tapi tak mengapa, sebab Aisyah kata mereka itu ayahku dan ini pula Rasulullah ni suamiku. Tak ada masalah lah. Akan tetapi setelah Umar dikuburkan bersama mereka berdua, kubur Rasulullah, kubur Sayyidina Abu Bakar, kemudian dikuburkan pula di situ adalah kubur sebelahnya, kubur Sayyidina Umar. Akan tetapi setelah Sayyidina Umar dikuburkan bersama mereka berdua, aku tidak memasukinya, melainkan aku merapatkan bajuku kerana malu kepada Umar. Dulu tak apalah, aku bolehlah buka baju di bahagian luar tu, ada pakai baju yang sebelah dalam saja. Sekarang tak boleh lah, sebab ada Sayyidina Umar dah dikuburkan di situ. Jadi aku akan aku pakai pakaian dengan yang sempurna, supaya kerana aku pun merasa malu kepada Umar. Maksudnya jenazah boleh mengetahui akan kehadiran kita di sisinya. Dalam Al-Awsat diriwayatkan sebuah hadis daripada Ibnu Ammar, disebutkan bahawa Rasulullah SAW melintasi kubur Mus'ab ibn Umair ketika pulang dari perang Uhud. Lalu beliau berhenti pada kuburnya dan kubur para sahabatnya seraya berucap, aku bersaksi bahawa kalian hidup di sisi Allah. Oleh kerana itu hendaklah kalian ziarahi mereka. Ziarahi kubur Mus'ab bin Umair ni dan sahabat-sahabat ni, dan ucapkanlah salam kepada mereka. Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah seseorang mengucapkan salam kepada mereka, melainkan mereka akan menjawabnya sampai hari kiamat. Rasulullah baru pulang daripada perang Uhud, lalu berhenti pada kuburan sahabat ni, kubur Mus'ab bin Umair dan para sahabat. Okey, Mus'ab bin Umair ni kita kenal, merupakan pemuda Mekah, yang kaya raya, dengan pakaian yang hebat, dengan minyak wangi yang dipakai tu tak ada. Kalau lalu satu lorong dia, orang dah kenal lah, ini adalah Mus'ab bin Umair. Dia sahaja yang mampu beli minyak wangi yang semahal ini. Sehinggalah dia
dibukakan hidayah oleh Allah SWT kepadanya, lalu dia beriman kepada Rasulullah SAW dan meninggalkan agama menyembah berhala. Dan pada ketika itu ibunya pula telah mogok, mogok, tidak mahu makan. Mus'ab, kalau kau tak nak kembali kepada agama asal kita, ibu akan mogok lapar. Ibunya pun mogok lapar, tak makan berhari-hari. Lalu Mus'ab tengok keadaan ibunya semakin lemah. Lalu dia datang kepada ibunya. Wahai ibu, sekiranya ibu mempunyai 1000 nyawa sekalipun, wahai ibu, hari ini ibu mati, besok ibu dibangkit, ibu hidup kembali, kemudian ibu mati, kemudian ibu dihidupkan kembali. Ada 1000 nyawa sekalipun, wahai ibu, saya tak akan tinggalkan Rasulullah SAW. Saya tak akan tinggalkan agama Islam ini. Saya tidak akan kembali kepada agama menyembah berhala itu. Begitulah keadaan Mus'ab bin Umair. Sehingga dia terbunuh, dia syahid dalam medan perang, dalam keadaan yang dia itu dalam keadaan dia ditutupi oleh sehelai kain, yang mana kain itu bila ditarik ke atas nampak bahagian kakinya, bila ditarik ke bawah nampak pula bahagian kepalanya. Begitulah Mus'ab bin Umair yang meninggalkan kekayaan dunia demi cintanya kepada Islam, demi cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi pesan kepada para sahabatnya, hendaklah kalian ziarahi mereka dan ucapkan salam kepada mereka. Bila lalu kubur mereka dengan para sahabat ni, bila lalu kubur Mus'ab bin Umair serta para sahabat ni, berhenti dan ucapkan salam kepada mereka. Rasulullah kata, demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah seseorang mengucapkan salam kepada mereka melainkan mereka akan menjawabnya sampai hari kiamat. Siapa saja datang bagi salam akan dijawab sampai hari kiamat. Siapa datang bagi salam akan dijawab. Siapa datang bagi salam akan dijawab. Sehinggalah peristiwa ini akan berlaku, sehinggalah sampailah hari kiamat. Hadis riwayat At-Tabrani. Dalam Al-Arba'in At-Ta'iyah disebutkan sebuah hadis yang diriwayatkan dari Nabi SAW. Baginda berkata, seorang mayat akan berasa bahagia di dalam kuburnya jika dikunjungi oleh orang yang dicintainya di dunia ni. Siapa orang yang dicintai? Kalau seorang ibu, tentulah anak-anaknya. Ibu dan ayah tentulah anak-anaknya. Ada 7 orang anak. 7 boleh datang menziarahi kubur mak dan ayah dia. Mak ayah dia akan rasa bahagia. Seorang mayat akan berasa bahagia di dalam kuburnya jika dikunjungi oleh orang yang dicintainya di dunia. Bukan senang orang nak ziarah kubur ni. Kalau kita pergi ke kebanyakan kubur-kubur pun lengang. Kubur-kubur kebanyakannya lengang. Pasar raya penuh. Tapi kubur-kubur adalah kawasan yang sunyi, kawasan yang tak ada orang. Sebab itulah bilalah mayat ni akan berasa bahagia dalam kubur jika dikunjungi oleh orang-orang yang dicintainya di dunia ini. Nanti kita akan sebut. Diriwayatkan oleh Ibnu Abi Ad-Dunya dan Al-Baihaqi dari Muhammad ibn Wasi, dia menyatakan, pernah sampai kepadaku berita bahawa orang-orang yang meninggal itu mengetahui orang-orang yang menziarahinya pada hari Jumaat sehari sebelum atau sehari sesudah. Sini bilakah hari yang terbaik? Hari yang terbaik untuk kita ziarah kubur. Daripada sini dinyatakan hari terbaik itu tentulah pada hari Jumaat. Tak sempat hari Jumaat, hari sebelumnya, hari Khamis. Sehinggalah hari Sabtu. Khamis, Jumaat, Sabtu. Wallahu a'lam bishawab. Mengenai masalah kunjungan dan penemuan orang-orang yang sudah meninggal dunia, Ibnu Al-Qayyim menyatakan seperti berikut. Arwah itu terdapat 2 macam. Yang mendapat nikmat dan yang mendapat seksa. Arwah yang mendapat seksa tidak dapat melakukan kunjungan dan pertemuan. Memanglah sebab mereka sibuk diazab oleh malaikat azab. Jadi tak dapatlah nak melakukan kunjungan dan pertemuan sesama arwah seperti arwah orang-orang mukmin. Okey. Sementara arwah yang mendapat nikmat sama sekali tidak terikat. Ini hamba arwah-arwah yang mukmin ni, yang mendapat nikmat ni,
sekali-kali tidak akan terikat. Mereka sentiasa mengadakan kunjungan dan pertemuan antara sesama dan saling mengingat apa yang mereka lakukan di dunia. Bukankah kita, bukankah sama-sama kita dulu dekat surau Bandar Puteri dulu? Iyalah, betul lah tu. Bukankah kita dulu sama-sama dengar kuliah, solat sama-sama dekat surau Bandar Puteri dulu? Betul lah tu. Begitulah. Mereka akan mengingat apa yang mereka lakukan di dunia dahulu. Di sana, setiap roh memiliki teman yang sesuai dengan amal perbuatannya yang dilakukan di dunia. Kat dunia dulu, seorang itu roh mukmin ni suka apa? Dia suka baca Quran. Nanti kat sana dia akan berkawan dengan roh-roh yang suka baca Quran. Kat dunia ni dia suka apa? Dia suka berzikir. Nanti di sana dia akan jumpalah dengan roh-roh yang berkawan dengan roh-roh yang suka berzikir. Begitulah. Kalaulah kita pilih orang yang beriman, orang yang soleh sebagai teman kita, itulah yang menjadi teman kita nanti dalam kubur nanti. Kalau kita tersalah pilih, pilih orang-orang yang taleh, orang-orang yang zalim, orang-orang yang bermaksiat, orang-orang yang lara, maka kita akan berkawanlah dengan dia. Nanti di alam barzah nanti. Roh para nabi berada pada tempat tertinggi. Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sesiapa sahaja yang mentaati Allah dan Rasulullah, mereka itu akan bersama-sama dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat Allah. Siapa? Para nabi, para siddiqin, para orang-orang yang benar. Benar bukan sahaja pada perkataan, tapi benar juga dengan tindakan. Kadang-kadang kita ni benar pada perkataan, tapi tindakan tak benar. Orang kata cakap tak serupa bikin. Tapi ada di kalangan manusia ni dipanggil para siddiqin. Siddiqin orang yang benar pada percakapan dan juga pada perbuatan mereka. Sama selari. Dan juga orang-orang yang mati syahid, syuhada, dan orang-orang yang saleh, wassalihin. Mereka itulah teman-teman, sebaik-baik teman menuju Allah SWT. Inilah para nabi, para rasul, para syuhada, para siddiqin, para salihin. Inilah sebaik-baik teman yang mana arwah-arwah yang baik akan dikumpulkan bersama mereka sebaik-baik teman untuk menuju akhirat Allah Subhanahu wa taala. Surah An-Nisa ayat 69. Kita selalu berdoa kan bila ada yang kita dengar mati meninggal dunia kita pun sebut dalam WhatsApp kita kan. Semoga ditempatkan bersama dengan para salihin kan. Ditempatkan bersama-sama dengan para salihin. Ayat ini disebutkan akan dikumpulkan bersama-sama dengan para nabi, para orang-orang yang benar, para siddiqin, para syuhada yang mati syahid, wassalihin dan orang-orang yang soleh, termasuklah lelaki dan perempuan. Wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka inilah orang-orang ataupun teman-teman, sebaik-baik teman untuk menuju Allah SWT. Dan persahabatan tersebut berlaku selamanya. Persahabatan tersebut berlaku selamanya, baik di dunia. Sebab itu kat dunia ni kita cari sahabat-sahabat yang baik. Sebab kita bukan saja nak bersahabat di dunia, kelak kat dalam barzah pun kita nak bersahabat dengan dia juga. Dan juga di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Jadi persahabatan tersebut berlaku selamanya, baik di dunia, di alam barzah dan juga di akhirat kelak. Kalau kita tersalah pilih kawan, itulah kawan kita juga nanti di alam barzah, di akhirat nanti. Kalau kita pilih kawan yang saleh, maka kita akan bersama-sama dia juga nanti, bukan saja kat dunia ni, bahkan di alam barzah dan juga di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Masih menurut Ibni Abi Ad-Dunya dan Al-Baihaqi disebutkan bahawa Al-Fadal Ibni Mawqif Ibn Khalid menuturkan cerita dari Sufyan Ibn Uyainah. Dia berkata, ketika ayahku meninggal, aku sangat bersedih sehingga aku sentiasa mendatangi kuburnya setiap hari. Suatu hari aku lupa mendatanginya. Malamnya aku pun bermimpi. Ayahku berkata kepadaku, anakku, apakah yang menyebabkan engkau tidak mendatangiku? Aku bertanya, apakah ayah mengetahui kedatanganku?
Ayahku menjawab, engkau tidak mendatangiku sekali, melainkan aku mengetahuinya. Aku merasa sangat suka dengan kedatanganmu dan orang-orang di sekelilingku pun merasa berbahagia dengan doa yang engkau panjatkan. Selanjutnya dia mengatakan, setelah itu aku sentiasa mendatanginya. Mungkin di kalangan kita ni, ditakdirkan oleh Allah Ta'ala, ayah mereka, ibu mereka telah kembali ke rahmatullah. Maka seelok-eloknya jika ada kesempatan, kita sentiasalah, keraplah kita mengunjungi, menziarahi kubur mereka. Sambil kita membacakan doa untuk mereka. Sebab manfaatnya mereka berasa sangat bahagia. Mereka berasa sangat gembira. Bukan arwah bapa kita saja yang dalam kubur berasa gembira. Bahkan orang-orang yang berada, mayat-mayat yang berada di sekelilingnya itu cukup juga akan merasa bahagia. Sebab kita akan doakan, ya Allah ampunkanlah dosa kedua kepada dosa bapaku ini. Bukan itu saja, kita akan panjangkan juga kepada seluruh ahli kubur ini. Sebab itulah manfaatnya juga akan kembali kepada ahli-ahli kubur. Dan mereka berasa gembira. Ibn Abi Ad-Dunya dan Al-Baihaqi juga menuturkan riwayat dari Utsman ibn Saurah. Ibunya adalah seorang yang taat beribadah. Dia dikenal dengan nama Rahibah. Utsman ibn Saurah berkata, setelah ibuku meninggal dunia, aku sentiasa mendatangi kuburnya setiap malam Jumaat. Aku berdoa dan memohonkan ampunan untuknya dan untuk semua ahli kubur. Pada suatu malam, aku bermimpi bertemu ibuku. Aku bertanya, ibu, bagaimana keadaan ibu? Anakku, sesungguhnya kesedihan akibat kematian itu amat mendalam. Alhamdulillah, aku berada di tempat yang terpuji, tidur beralaskan raihan serta berbantalkan sutera kasar dan sutera halus. Aku bertanya lagi, apakah ibu mempunyai keperluan tertentu? Tanyaku. Ya, jawab ibuku. Apakah keperluan ibu? Sahutku lebih lanjut. Beliau menjawab, janganlah engkau meninggalkan ziarah dan doa yang pernah engkau lakukan kepada kami. Sesungguhnya, aku merasa terhibur dengan kedatanganmu pada hari Jumaat. Jika engkau datang, akan dikatakan kepadaku, jenazah-jenazah lain akan berkata kepada dia, ya Rahibah, telah datang kepadamu seseorang dari keluargamu. Aku pun berasa gembira kerananya, dan demikian juga dengan mayat-mayat yang berada di sekelilingku. Ini cerita ibu. Ayah dan ibu kita akan berasa gembira, akan berasa bahagia bila mana anak-anak dia dapat datang menziarahinya dengan kerap. Dengan kerap kita beri salam, kita membaca potongan ayat Al-Quran, kita niatkan sedekahkan pahalanya kepada dia, dan kita berdoa kepada dia, bukan sahaja kepada dia, bahkan kepada seluruh ahli kubur. Keadaan itu mewujudkan rasa bahagia di dalam arwah bapa kita, arwah mak kita, bahkan kepada seluruh ahli kubur turut sama, tumpang sama gembira dengan kehadiran kita, kehadiran anak-anak yang saleh. Alhamdulillah, setakat ini dahululah dapat sama-sama kita bersiaran pada kali ini. InsyaAllah kita telah mengupas sedikit tajuk ziarah kubur. Yang ketahuilah bahawa orang yang di dalam kubur itu kalgharikil mughawwath, seperti orang yang dalam keadaan tenggelam meminta pertolongan. Jadi macam mana nak membantu orang yang nak tenggelam meminta pertolongan ni? Dengan cara bila kita ziarahlah kubur. Ziarah kubur, kita memberi salam, kita mendoakan mereka. Dengan doa itu, dengan salam itu sendiri akan menyebabkan mereka berasa bahagia. Bahkan bukan ayah kita, arwah mak kita, sahabat kita, bahkan seluruh ahli kubur akan mendapat manfaatnya, insya-Allah. Ya, mudah-mudahan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum sairil muslimin wal muslimat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum sairil muslimin wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.